kuat, tahan. Tahan, naik half. Turun balik. Depan, belakang. Belakang. Lagi satu kali. Masuk, depan, belakang. 3, 4, 5. Kaki high knee kan? 3, 4, 5, 6, 7. Kawan jauh kan kau idea lah. Yes. Tadi tengok kaki kan, tengok muka ni. Tadi tak dia lupa. Tengok muka ni. Yes, 做顺了才跑 变做顺 50 lepas siap terus buat Russian twist. Russian twist 多少次? 50 yang last sekali. Setelah tarik nafas simpan. Oh.